Parti India Muslim Bersatu Malaysia PIBM yang baharu diumumkan pada Jumaat akan bekerjasama dengan kerajaan hari ini. Presiden Penajar Datuk Jamarul Han Syed Kadir berkata parti berkenaan ditubuhkan untuk membawa suara, membela nasib dan hak lebih 800,000 komuniti India Muslim. Beliau mendakwa perubahan landscape politik tanah air selepas PRU ke-14 menyebabkan mereka memutuskan untuk menubuhkan parti baru. Beliau berkata demikian pada sidang media ketika majlis pengumuman PIBM di Pusat Pelancongan Malaysia pada Jumaat.